Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Tuan Imam, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah. Kita ringkas ni, saya duduk semayang ni. Bila kita puasa, kita bukan saja menunaikan ibadah, tapi Allah Subhanahu wa ta'ala bila dia sebut tentang puasa, macam imam kita baca tadi, Allah menghubungkan kita dengan umat yang lain juga. Sebab dia kata, sebab itu Allah sebut kama kutiba 'alal ladzina min qablikum. Seperti mana Allah telah fardukan puasa ini kepada orang-orang yang sebelum daripada kamu. Yang ni bukan umat Nabi Muhammad je puasa. Umat Nabi Ibrahim, umat Nabi Musa, semua umat para Nabi puasa. Bila kita beragama, agama ni bukan soal kita kenal di kalangan kita. Bahkan Islam ni dia bawa kita kenal dan wajib kenal dengan orang-orang yang terdahulu daripada kita, yang kita tak pernah tengok. Bukan setakat Nabi Muhammad saja, sampai atas daripada tu Nabi Ibrahim. Tiap hari kita Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Disebut nama Nabi Ibrahim alaihissalam. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah, Nabi Ibrahim alaihissalam adalah contoh kita. Kita bukan setakat korban je contoh Nabi Allah Ibrahim. Kita contoh ala millati abikum Ibrahim, di atas agama jalan bapa kamu Ibrahim. Nabi Ibrahim ni dia bina Kaabah. Banyaklah doa dia tu, tapi saya nak sebut salah satu doa dia. Selepas dia sebut Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim, wahai Tuhan terima daripada kami, sesungguhnya Engkau Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Dia sambung doa dia kata Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Nabi Ibrahim buat Kaabah dengan siapa? Nabi Ismail alaihissalam. Duduk tengah buat Kaabah, setelah minta supaya Allah terima amalan mereka berdua, mereka sebut Rabbana waj'alna muslimaini lak. Wahai Tuhan kami, jadikanlah kami berdua ini dua orang Islam. Muslimaini lak ni orang yang menyerah diri, in submission to you. Jadi orang yang menyerah diri kepada engkau. Padahal dah Nabi tu, kita pun tak tahu. Mungkin kita pun kadang terlupa doa, ya Allah jadikanlah aku orang Islam. Khatib rajin nak katakan kan, ittaqullah wala tamutunna illa wa antum muslimun, jangan kamu mati melainkan kamu orang Islam. Kerana bimbang, Islam maksud submission, maksudnya kita serah diri pada Allah. Nabi Ibrahim alaihissalam dengan Nabi Ismail kata Rabbana waj'alna muslimaini lak. Wahai Tuhan kami, tolong jadikanlah kami berdua ni menyerah diri padamu. Wa min zurriyyatina ummatan muslimatan lak. Dan zuriat keturunan kami pun umat yang menyerah diri padamu. Nabi Ibrahim ni dia bukan doa kat diri dia saja, dia doa juga untuk zuriat keturunan dia. Kita mungkin kadang-kadang kita lupa kepada zuriat keturunan kita. Doa banyak kat anak kita, pasal lulus periksa lah, pergi dapat kerja. Kita mungkin terlupa doa supaya mereka jadi orang Muslim. Nabi Ibrahim ni dia ingat zuriat dia. Kalau kita baca awal ayat tu, masa awal dia kata qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Allah kata aku jadikan kamu imam pada manusia. Apa Nabi Ibrahim respon? Qala wa min zurriyyati. Ya Allah, zuriat aku sekali lah.
Teringat anak cucu dia. Allah kata qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. La yanalu ahdi adh-dhalimin. Allah kata janjiku tak mencapai orang-orang yang zalim. Tuan-tuan, kita mungkin banyak doa bulan puasa. Doa tadi ustaz kan sambung lagi ayat kan, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Bila hamba aku tanya tentang aku dekat. Bulan puasa Tuhan suruh doa. Banyak doa yang Allah ajak dalam Quran. Kita di perlis ni kita lancar perlis berzikir supaya kita belajar doa-doa Quran dengan sunnah. Doa Quran banyak. Quran ajak supaya kita ni lebih daripada 40 tahun dah ada ni. Walaupun ataupun mungkin sebahagian banyak tapi muda lagi. Allah kata apa? Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Kami pesan kat manusia supaya buat baik kepada kedua ibu bapa. Ni selalu kita baca. Hamalathu ummuhu kurha wa wada'anhu kurha. Mak dia mengandung dalam keadaan susah, salin pun susah. Melahirkan anak pun susah. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 syahra. Mengandung dan lahir 30 bulan. Okey, ayat ni saya nak baca. Hatta idza balaghat ashuddahu. Bila manusia tu dah sampai umur matang. Matang ni berapa tak tahu? Berapa matang? Berapa tu Haji? Ha? Kena kurang pada tu sikit, ha? Hitler kata kalau umur 38 tak sampai lagi jangan masuk politik, kata Hitler lah. Betul matang pada Hitler lah kot. Ada 30 mungkin matang. Sahabat ada 18 mengetahui peperangan lah. Hatta idza balagha ashuddahu, sehingga apabila sampai umur matang, wa balagha 40 sana, dan apabila sampai umur 40. Tuhan kata manusia bila sampai umur matang, kalau tak pun sampai umur 40. Qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa aslih li fi dzurriyyati. Maka dia akan kata, wahai Tuhanku, kurniakanlah padaku agar aku dapat bersyukur pada nikmat-Mu. An ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, aku bersyukur nikmat yang Kau beri padaku di atas kedua ibu bapa aku dapat beramal dengan amalan yang Kau redha. Wa aslih li fi dzurriyyati, tolong perbaik untuk aku zuriat keturunan aku. Bila mai dah 50, dah ada cucu, ada anak pun dah besar-besar lah. 40 tuan kata, 40 anak tak ada besar lagi. Berapa biasa umur 40? Ha? Saya tak ada cucu lagi, ada cucu tu. Ha? Sampai umur 40 Tuhan kata, dia mula kata, tolong perbaik zuriat keturunan aku. Dah mula teringat dah. Tu manusia yang matang. Tuan-tuan, kita bulan puasa doa banyak-banyak ni, kita tolong doalah untuk zuriat keturunan kita. Doa saja tak jadilah, kita kena buat lah. Asalnya kena buat awal. Khatib lalu duduk baca khutbah kan. Muru auladakum bis-salah wa hum abna'u 7 sinin. Suruhlah anak kamu semayang masa dia umur 7 tahun. Ni semua kerja kita ni pok-pok ni. Tapi dah habis dah 7 tahun dah. Masa dia pun 7 tahun pun saya pun duduk berdengur Ustaz. Tapi ada lagi bahagian hak Tuhan suruh doa. Kata aku ni nak buat macam mana, itu terlepas sikit lah doa kat Allah. Doa supaya hampa jadi orang yang baik-baik. Sebab bila kita mati, harta benda dan anak-anak ni fitnah. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Sesungguhnya harta benda kamu, anak-anak kamu fitnah. Sebelum tu Tuhan kata apa? Sebelum ayat tu, kenapa Ustaz? Surah Taghabun. Ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum
Wahai orang-orang beriman, di kalangan isteri-isteri kamu dan anak-anak kamu musuh kamu. Jaga-jaga. Pergi ke akhirat besok, sangkut bukan tang kita, sangkut tang anak dengan bini kita. Kita tak buat. Kita main semayang tu, alhamdulillah lah. Anak duduk tidur ni, tak pernah kita kata apa kat dia. Habis sangat merungut, empah ni bila nak semayang. Tuhan suruh kita amal ma'ruf nahi munkar, terutama anak kita. Qu anfusakum wa ahlikum nara, jaga diri kamu, keluarga kamu daripada api neraka. Saya tak peduli anak-anak. Anak perempuan kita keluar daripada rumah. Orang sini okeylah, saya cerita tempat lain kan. Anak-anak perempuan keluar daripada rumah, kadang-kadang pakai tak kena, kita pak, kita tak tegur orang sepatah. Kejar kita tu. Kejar kita. Bila kita, saya tadi pihak penjara mai kunjung saya, pengarah baru cerita macam-macam pasal penjara. Tapi macam-macam orang masuk penjara, orang tak mau tengok. Ada orang nak hantar balik supaya keluarga tengok, keluarga tak mau. Ada nak hantar balik, kadang-kadang boleh singkatkan tempoh tu. Kalau nak keluar lagi 2 sebulan 2 tu, dia bagi peluang untuk awalkan balik di rumah dalam pemantauan. Bini tak mau, anak tak mau. Tentu pernah pergi rumah orang tua-tua, sembang sedih, anak-anak tak mai. Tu cerita dunia. Tapi kita dalam hidup ni macam-macam kita buat anak-anak kita, mati-mati kita. Mereka memang tak boleh mai pun. Mai pun bukan nampak kita. Tapi apa yang boleh mai? Doa dia apa? Hak 3 perkara tu, salah satunya wa waladun salihun yad'ulah. Idza mata al-insan inqata'a min amalihi inqata'a amaluhu illa min salas. Bila manusia mati, potong amalannya, terpotong amalannya melainkan 3. Anak yang saleh yang doa. Kita sendiri ni ada ni, ada doa kat pak kita. Teringat segi segala kot kan. Doa kat mak kita. Ada kita sedekah, bubuh dalam tabung, niat yang ni sedekah kat ayah saya. Ada. Dalam hadis Bukhari, satu orang lelaki datang pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata, ya Rasulullah, inna ummi uftulitat nafsuha adhunnuha law takallamat tasaddaqat fahal laha ajrun law tasaddaqtu anha. Wahai Rasulullah, ibu saya mati. Itu sebut tadi tu ini. Mati mengejut, uftulitat. Saya rasa kalau dia ni boleh bercakap lah, dia nak sedekah. Kalau saya sedekah, dia dapat pahala. Dia tanya Nabi. Nabi kata, na'am, ya, dapat pahala. Dapat pahala. Kata Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, telah ijma' para ulama kaum muslimin, sedekah untuk si mati dapat pahala kalau kita niat tu. Kata Syekhul Islam Ibn Taymiyah, telah sepakat para kaum muslimin sedekah untuk si mati sampai pahala dia. Ni orang nak buat wakaf. Wakaf RM1 untuk kita, RM50 mau kita. Esok anak kita lah buat kita. Tapi kalau anak kita tak soleh, boleh-boleh harta kita tu tak ingat apa, duk kelai kat atas dah. Sebab itu, dan masa duk ada ni, doa ke zuriat kita, wa aslih li bi zurriyati, tolong baiki zuriat aku, tolong bagi kami semua jadi orang soleh, orang baik. Bulan-bulan puasa ni, bulan Ramadan,
nanti mari Lailatul Qadar, malam-malam 10 yang akhir. Tak usah duk tunggu malam Lailatul Qadar dia. Memang kita kena bagus malam Lailatul Qadar kita harap. Tapi tak, jangan duk keluar tengok macam bukan tidak dulu. Jangan duk buat perangai macam tu. 10 yang akhir tu semua tiap-tiap malam ni, tiap-tiap malam ni Tuhan mustajab doa. Cuma Lailatul Qadar ni pahala dia lebih. Bukan saja Tuhan mustajab doa tiap malam, orang puasa kita siang hari ni pun Tuhan mustajab doa. Bila kita puasa, diri jiwa kita jadi lembut, lunak, ruh kita naik, kita dekat dengan Allah, doa kita mustajab. Bila kita sedekah, diri kita dekat dengan Allah, doa kita mustajab. Sebab tu Tuhan bila kita nak suruh kita doa, boleh suruh kita doa, boleh juga. Tapi dia suruh kita semayang tu sebab ada semayang istikharah, ada semayang hajat. Walaupun semayang hajat tu istilah, tapi ada semayang Nabi kata semayang 2 rakaat kemudian bertaubat. Semayang hajat Nabi ajar. Wasta'inu bis-sabri was-salah, minta tolong kepada Allah dengan sabar dan mengerjakan salat. Kerja salat, minta tolong Allah. Jadi bulan puasa dekat dengan Allah, minta. Kalau sampai umur 80 tu minta nak kaya boleh juga, tapi makan 2-3 hari lah kot. Tapi minta hak kita paling perlu sekali, hak tempat kita nak pindah. Bila mati tuan-tuan, kawan-kawan duk sembang kat atas. Weh, dia itu bagus. Orang masjid kita sehari, 2 hari, seminggu, 3 minggu dia pun lupa. Kok tengok bekas-bekas kita, dia pun ingat. Orang besar sama juga. Orang kenang jasa dia, bohlah nama jalan tu, jalan dia. Lepas tu lupa amai orang lain pula. Yang tak lupa kita, anak yang saleh. Yang tak lupa kita, amalan kita. Yang tak lupa kita, doa orang di atas benda yang baik yang kita buat. Mudah-mudahan bulan puasa ni kita, saya dan tuan-tuan, kita doakan supaya zuriat kita adalah zuriat yang menyerah diri kepada Allah Ta'ala, insya-Allah. Terima kasih banyak. Sallallahu ala nabiyina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin.